Assalamualaikum guys. Vlog 003 Day 2. Kita orang berada di Bukit Tinggi. So hari ni kita orang akan pergi breakfast. Hotel ni disediakan breakfast. Dekat tempat breakfast ni memang macam-macam lah dia. So jom kita layan breakfast. Wow. Ni nak makan apa? Cereal. Okay. And then, cold meal. Okay, enough. Ada roti, macam-macam roti. Ini apa? Bubur. Kacang. Chicken, sausage. Tebal. Mashed potato pun ada guys. Dekat luar ni pun ada lagi guys. Nasi minyak ada. Oh, omelette. Nice. Half boiling egg. Protein. Tu apa? Oh, roti ni apa nama dia? Fried mantau. Yang ni kuih tiaw. Thank you Malik. Thank you Mia. Pandailah Malik. Ha? One Malik was sick of the Lelo and then you can do it. Lelo? Lelo. Lelo or yellow Mia? Orange. Orange. Easy. Orange. Two choices. And she mixed it. Alhamdulillah, kenyang. So sekarang kita orang tengah nak siap-siap check out awal sikit lah. Sebab banyak tempat nak explore dekat sini. Antaranya Taman Jepun. Kita tengoklah apa dia. Yeah, kita dah nak check out guys. Kita orang baru lepas check out sini sampai. Jadi korang dikenakan bayar cukai RM3. Itu cukai negeri Pahang lah. Yang bestnya Colmar ni, dia punya parking betul-betul bawah bangunan. So hotel korang kat atas, basement ni dekat bawah. So tak perlulah nak jalan jauh-jauh. So kita nak pergi ke Japanese Farm. Japanese Farm lah. Japanese Park. Let's go. Kita jumpa dekat sana. Zas. Goodbye Colmar Tropicale. Tropical thing. Oh, sejuk guys atas bukit ni. So kita kena climb sikit lah. Aku tak tahu berapa ketinggian sekarang ni daripada paras laut. Tu ni dah ada jalan kereta, tapi macam tak dibenarkan kereta masuk. So kena parking kat bawah ni, lepas tu kena climb lah sikit. Wow. So selepas naik tangga kena menapak lagi. Weh, penat juga. Wow. Cantik guys. Yeah, kita dah sampai guys. Selamat datang ke rumah teh Jepun yang pertama di dunia dalam hutan tropika. Wow. Okay, sekarang ni kita berada di 3500 atas paras laut. 3,500 feet, how many kilometers sana?
1.5? Sure? 1. I don't know, 1.25. Okay. So, inilah dia. Taman Jepun. Wow. Yeah, finally kita sampai. Kung Fu Panda Stick. Welcome to Samurai Village. Yo, ada awet Jepun guys. Actually aku tahu tempat ni dah lama. Dekat Bukit Tinggi ni ada Taman Jepun ni lah. Cumanya tak pernah sampai. So kali ni naik alang-alang tu, kasih sampai lah. Wow. Rumah Nobita guys. So dekat sini korang boleh sewa kimono untuk dewasa 25, kanak-kanak 20 ringgit. So Sami, Mia and Malik akan pakai baju Japan. What color you want? Red. Pulang. Sami, say Japan. Arigato gozaimasu. No. Huh? No. Arigato gozaimasu. Samurai tak ada kak? So comel lah ya. Comel, say Toyota Honda Nissan. So kita akan buat photoshoot sikit. Wow, ada ikan. Miau. So, aku baru lupa ambil gambar Malik, Sami, Mia. Okay. Nice. So, total 3 kanak-kanak, RM60. Lepas tu, payung yang Mia pegang tu pun kena bayar agak sewa, RM8. So, total RM68. Ikan besar-besar guys kat sini. Ikan koi. Jom. Japanese garden ni guys. Inilah dia punya kemuncak. Akak tu cakap tadi, dekat atas ni ada somewhere lagi macam spa. Tapi sekarang ni tengah tutup. Tengah renovation. So atas ni je lah. Walaupun nama dia tea house, dia just nama je lah. Tapi tak ada jual teh pun. Cumanya kalau macam ada seremoni ke apa-apa ke, diorang akan buat program kat dalam rumah kecil tu lah. So kalau korang datang ke Bukit Tinggi, korang wajib bahas singgah sini. Alang-alang sampai tu kan. Masuk pun free je, tak payah kena bayar. Cumanya kalau macam sewa kimono tadi tu, kena bayar. Careful Malik, slowly. Cantik kan taman ni. Tenang gila. Lepas sini memang tenang. So every time korang naik ke atas ni, ada tempat berhenti lah untuk ambil gambar. So masa turun tu gambar korang akan siap. Dia green screen je, tapi cantik guys. Harga dia dalam RM30. Kalau korang nak magnet sekali tambah RM25, atau combo RM50 je. Tapi macam aku ambil gambar je lah. Memandangkan fridge aku kaca, bukannya besi, so tak boleh lah nak lekat. Oi, dia main lari je. Slipper dia tinggal. Your slipper tu. Okay. Oh. Oh. Tak perasan. Turun relax sikit sebab turun bukit. Tadi naik. Aduh. Masa kita orang turun daripada Bukit Tinggi, baru aku perasan, awal lagi, baru pukul 11. Jadi aku pun naik ke genting. Sebab aku nak try DJI Osmo Pocket 3 ni punya low light. Jadi aku masuklah dekat dalam dia punya indoor theme park. Kalau korang dapat tengok dia punya video quality, aku memang seriously sangat berpuas hati dengan DJI Osmo Pocket 3 ni. So, game ni nama dia Disco. Dia akan naik ke atas, lepas tu pusing. Sambil dia nak main yang ni. Ni lagi gila lah. Tapi disebabkan dia tak pakai kasut, jadi tak boleh nak naik. Ayo.
dia akan berpusing guys. So how? Come with me. Come with me. I go with Malik. Okay, he wants to go. Papa, also come with me. Come with me. I don't want. Come with me. No, come I go with Malik. Kali kedua, Samir try tapi kali ini dengan Malik. Malik ngam-ngam. Ketinggian dia cukup boleh naik ini. So hopefully okay lah. Are you okay, Malik? He almost cried. Lepas daripada Genting, kita orang terus balik ke KL. Itu sahaja untuk vlog kali ni guys. Apapun, aku nak ucapkan thank you banyak-banyak. Pada vlog sebelum ni, memang banyak komen-komen positif yang aku terima. Thank you so much guys. Komen-komen korang semua tu membuatkan aku lagi semangat untuk teruskan daily vlog. InsyaAllah aku akan banyakkan vlog lagi lepas ni. So, make sure korang klik bell notification.